Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Afzan binti Haji Zulkarnaini, mengajar di Sekolah Agama Menengah Bagan Terak, Sungai Besar, Selangor. Apa khabar semua murid-murid? Cikgu harap kamu semua sihat dan sentiasa menjaga SOP dan stay at home. Pada hari ini, cikgu akan membincangkan modul perkanan kos di bawah standard kandungan akaun pengeluaran. Sebelum cikgu mulakan sesi pembelajaran hari ini, pastikan murid-murid sudah bersedia dengan buku teks, alat tulis, buku nota dan kalkulator ada bersama dengan murid-murid. Baiklah murid-murid, di akhir pembelajaran ini, murid-murid akan dapat yang pertama, menyediakan akaun pengeluaran tanpa mengambil kira kerja dalam proses awal dan kerja dalam proses akhir dalam bentuk T dan format penyata. Yang kedua, menyediakan akaun pengeluaran dengan mengambil kira kerja dalam proses awal dan kerja dalam proses akhir. Dan yang ketiga, memindahkan kos pengeluaran daripada akaun pengeluaran ke akaun perdagangan. Cikgu harap di akhir pembelajaran ini nanti, murid-murid akan dapat menguasai ketiga-tiga objektif pembelajaran yang telah cikgu nyatakan sebentar tadi. Murid-murid, cuba anda semua lihat aktiviti yang berlaku dalam setiap gambar yang dipaparkan. Apakah yang mereka sedang lakukan? Di manakah situasi ini berlaku? Ya, betul murid-murid. Situasi ini biasanya berlaku di kilang. Baiklah murid-murid. Daripada gambar yang dipaparkan sebentar tadi, kita akan belajar berkaitan perakaunan kos. Mari kita lihat apakah sebenarnya perakaunan kos ini. Perakaunan kos ialah merupakan proses penilaian dan pemprosesan data daripada aktiviti yang berlaku dalam industri pembuatan dan perkilangan. Ianya terdiri daripada perindustrian berat dan perindustrian ringan. Seterusnya murid-murid, mari kita lihat pula apakah konsep kos. Kos didefinisikan sebagai perbelanjaan firma terhadap penggunaan faktor-faktor pengeluaran yang terdiri daripada buruh, tanah, modal dan usahawan. Baiklah murid-murid, seterusnya kita lihat pula jenis-jenis kos. Kos terdiri daripada dua, iaitu kos tetap dan kos berubah. Baiklah murid-murid, sekarang cuba fikirkan dari awal cikgu terangkan berkaitan definisi perakaunan kos, konsep kos dan jenis-jenis kos. Apakah pula kos-kos yang terlibat dalam proses pengeluaran? Contohnya, apabila seseorang ingin membuat sebiji kek, apakah yang perlu ada dan disediakan untuk menghasilkan kek tersebut? Cuba senaraikan. Wah, banyak senarai tu. Cuba murid-murid semak dengan jawapan cikgu. Baiklah, mula-mula mesti perlu ada bahan-bahan kek seperti tepung, gula, telur, susu, yeast, butter atau mentega dan pewarna. Perlu tak orang yang membuat kek tersebut? Siapa? Pengusaha kedai kek atau kilang kek tersebut. Itu sahaja? Sudah tentulah mesin pengadun kek dan alat membakar kek juga diperlukan. Lagi, jangan lupa elektrik dan bahan api diperlukan untuk membakar kek tersebut. Pandai murid-murid cikgu. Maka kesimpulannya, dalam proses mengeluarkan sebiji kek tersebut,
murid-murid telah menyenaraikan komponen kos pengeluaran. Komponen kos pengeluaran ialah merupakan semua kos yang terlibat dalam proses pengeluaran sesuatu produk. Ianya terdiri daripada kos bahan langsung, kos buruh langsung, kos belanja langsung dan kos overhead. Mari cikgu perkukuhkan lagi pemahaman murid-murid dengan gambar-gambar berikut. Cuba nyatakan industri apakah yang terlibat dengan bahan-bahan yang ada dalam gambar tersebut. Gambar pertama, terdapatnya kayu dan batu bata. Ya, pastinya dalam industri pembinaan. Gambar kedua pula adalah telur, susu dan tepung. Sudah tentu dah dalam pembuatan kek dan roti. Manakala gambar ketiga pula adalah kain atau fabrik, benang dan bahan-bahan jahitan. Ya, pastinya ianya dalam industri atau kilang membuat pakaian. Kesimpulannya, itu adalah bahan-bahan langsung untuk proses pembinaan, pembuatan kek dan pakaian. Jelas di situ, murid-murid? Mari cikgu perkukuhkan lagi pemahaman murid dengan gambar-gambar berikut. Cuba nyatakan siapakah mereka yang berada dalam gambar tersebut. Mereka duduk dan berdiri dalam kumpulan yang ramai sambil membuat kerja yang sama. Mereka kelihatan sangat tekun serta memakai pakaian yang seragam yang sama. Siapakah mereka? Ya, betul. Murid-murid, mereka adalah pekerja kilang, operator kilang, buruh kilang. Maksudnya, mereka ini adalah orang yang menggunakan fizikal, mental untuk menghasilkan produk. Betul kan? Ya, mereka adalah buruh langsung. Bagaimana pula dengan gambar yang keempat ini? Adakah mereka ini juga pekerja kilang, operator kilang atau buruh kilang? Tidak. Mungkin mereka ini supervisor kilang atau pengurus kilang. Maka mereka bukan buruh langsung. Baiklah, murid-murid. Kita lihat pula. Apakah kos belanja langsung? Belanja langsung ialah belanja yang turut berubah apabila berlaku perubahan dalam unit pengeluaran. Contohnya, bayaran royalti, cap dagangan atau patent, reka bentuk produk. Baiklah, murid-murid. Kita lihat pula apakah kos prima. Kos prima merangkumi semua kos yang terlibat, iaitu kos bahan langsung perlu ditambah dengan kos buruh langsung dan belanja langsung untuk membentuk kos prima. Baiklah, murid-murid. Mari kita lihat pula komponen kos yang terakhir, iaitu kos overhead. Kos overhead ialah kos yang tidak terlibat secara langsung dalam proses pengeluaran tetapi perlu dibelanjakan. Murid-murid, kos overhead juga dikenali sebagai kos perkilangan tidak langsung. Sebahagian besar daripada kos overhead adalah tetap dalam tingkat pengeluaran tertentu. Contohnya, sewa, kadar bayaran, penyelenggaraan mesin dan insurans. Baiklah, murid-murid. Secara keseluruhan, inilah rumusan kos pengeluaran
tanpa melibatkan kerja dalam proses, iaitu kos bahan langsung tambah kos buruh langsung tambah kos belanja langsung dan akhirnya ditambah kos overhead. Seterusnya adalah kerja dalam proses. Untuk pengetahuan murid-murid, kerja dalam proses ini bermaksud barang siap sebahagian yang sedang menunggu penyelesaian. Ianya merujuk kepada bahan mentah, tenaga kerja dan kos overhead yang dikeluarkan untuk produk yang berada di pelbagai peringkat proses pengeluaran. Murid-murid, kerja dalam proses terbahagi kepada dua bahagian, iaitu kerja dalam proses awal dan kerja dalam proses akhir. Kerja dalam proses awal merupakan barangan yang belum siap diproses atau barang separuh siap pada awal tempoh perakaunan dan akan disiapkan dalam tempoh perakaunan semasa. Manakala kerja dalam proses akhir akan disiapkan dalam tempoh perakaunan berikutnya. Baiklah murid-murid, secara keseluruhan inilah rumus kos pengeluaran dengan melibatkan kerja dalam proses, iaitu kos bahan langsung ditambah kos buruh langsung ditambah belanja langsung ditambah kos overhead ditambah kerja dalam proses awal dan ditolak tolak dalam kerja dalam proses akhir. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita lihat gambar yang dipaparkan ini. Adakah ini kerja dalam proses jika berlaku pada awal atau akhir tahun perakaunan disediakan? Gambar apakah ini? Ya, murid-murid, ini adalah kerusi rotan. Murid-murid, nampak tak? Kerusi tersebut masih belum siap dipasang dan masih dalam proses untuk dijadikan sebuah kerusi. Wah, nampaknya murid-murid semakin jelas dengan proses pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah murid-murid, mari kita sama-sama mengenali dan menguasai format akaun pengeluaran tanpa mengambil kira kerja dalam proses awal dan kerja dalam proses akhir. Murid-murid, inilah dia format akaun pengeluaran bentuk T. Semua item berada di bahagian debit dan hanya item kos pengeluaran berada di bahagian kredit. Angka kos pengeluaran ini adalah menunjukkan nilai imbangan antara bahagian debit dan kredit dan akaun akan dipindahkan ke akaun perdagangan. Jelaskan murid-murid. Mari kita lihat pula format akaun pengeluaran bentuk penyata. Apa yang membezakan antara bentuk T dengan penyata ini ialah item kos pengeluaran berada di bahagian bawah sekali akaun pengeluaran. Nampak tak perbezaannya? Bagi item-item yang lain pula adalah sama dari segi susunan atur komponennya. Mari cikgu tunjukkan pula format akaun perdagangan bentuk penyata untuk memindahkan angka kos pengeluaran ke akaun perdagangan.
keadaan ini adalah sama jika murid membuat akaun perdagangan format TIN. Senangkan murid-murid? Seterusnya, mari kita sama-sama mengenali dan menguasai format akaun pengeluaran dengan mengambil kira kerja dalam proses awal dan kerja dalam proses akhir. Baiklah murid-murid, inilah dia format akaun pengeluaran bentuk penyata dengan mengambil kira kerja dalam proses awal dan kerja dalam proses akhir. Ianya sama seperti kita menyediakan akaun pengeluaran tanpa kerja dalam proses. Yang membezakannya ialah wujud operasi tambah kerja dalam proses awal dan operasi tolak kerja dalam proses akhir pada setiap komponen bahan langsung, buruh langsung dan kos overhead. Jelaskan murid-murid? Murid-murid boleh merujuk warna hijau yang telah cikgu labelkan pada setiap komponen. Senangkan? Mari kita mulakan dengan melihat contoh soalan. Baiklah, murid-murid. Diminta untuk bersedia dengan pen, kertas, kalkulator dan buku teks tingkatan 5, muka surat 245. Bagi memastikan sesi pembelajaran kita berjalan lancar. Murid-murid dah buka muka surat 245? Bagus. Sekarang, mari kita baca soalan bersama-sama dan menganalisis setiap maklumat yang ada dalam soalan. Apa yang penting, tarikh menyediakan akaun sangat diutamakan kerana ianya melibatkan beberapa pengiraan pelarasan yang sangat bergantung dengan garis masa. Jika kita lihat pada kehendak soalan ini, ialah menyediakan akaun pengeluaran bagi tahun berakhir 31 Disember 2017. Murid-murid, mari kita lihat cara menjawab dengan mudah. Baiklah, murid-murid. Mari kita mulakan dengan langkah yang pertama, iaitu menyediakan satu komponen dahulu, iaitu kos bahan langsung. Apa yang penting, rumus kos bahan langsung ini mesti ada inventory awal bahan langsung, belian bahan langsung dan inventory akhir bahan langsung. Sebagai tambahan, jika wujudnya pulangan belian bahan langsung dan caj-caj tambahan yang lain berlaku semasa proses pembelian bahan langsung, maka ianya perlu dimasukkan sekali dan jawapan akhirnya ialah kos bahan langsung digunakan sebanyak RM Malaysia 68,402. Faham tak murid-murid? Baiklah, seterusnya. Murid-murid, mari kita sediakan komponen kos buruh langsung. Murid-murid, nampaknya terdapat satu-satunya kos buruh langsung yang ada dalam soalan ini, iaitu upah buruh langsung. Murid-murid boleh merujuk warna kuning yang cikgu telah labelkan pada kos buruh langsung sebanyak RM Malaysia 28,740. Seterusnya, murid-murid, mari kita sediakan komponen kos belanja langsung. Baiklah, murid-murid. Satu-satunya kos belanja langsung yang ada dalam soalan ini ialah royalti kilang RM Malaysia 600. Ya, sama seperti buruh langsung, pelajar boleh merujuk warna kuning yang telah cikgu labelkan.
Wah, nampaknya pelajar dah boleh selesaikan pengiraan kos prima, iaitu kos bahan langsung ditambah kos buruh langsung dan kos belanja langsung. Murid-murid boleh rujuk warna hijau yang cikgu labelkan pada setiap komponen dan warna kuning bagi jawapan kos prima sebanyak RM Malaysia 97,742. Mudah kan? Baiklah murid-murid, kita beralih kepada pengiraan komponen kos overhead. Sebelum itu, murid-murid masih ingat lagi tak cara mengira akaun-akaun yang terlibat dengan pelarasan seperti pelarasan akaun nominal, peruntukan hutang ragu, susut nilai dan susut nilai terkumpul serta pelupusan aset. Cikgu harap murid-murid semua masih ingat. Ya murid-murid, dalam tajuk perkawanan kos ini juga, murid-murid perlu menyelesaikan pelarasan-pelarasan yang wujud bagi menjawab soalan dengan lengkap. Setiap jawapan pelarasan ini telah cikgu labelkan warna kuning dan oren bagi setiap maklumat yang ada bagi memudahkan murid-murid merujuk buku teks muka surat 245. Baiklah murid-murid, kita lihat kepada pelarasan yang pertama iaitu sewa dan insurans diagihkan sama rata antara kilang dan pejabat. Cara pengiraan telah cikgu tunjukkan dan jawapan bagi sewa kilang adalah sebanyak RM3,200 dan insurans sebanyak RM1,224. Baiklah murid-murid, mari kita lihat pula kepada pelarasan yang kedua, iaitu alat tulis yang belum digunakan RM1,140. Cara pengiraan juga telah cikgu tunjukkan dan jawapan bagi belanja alat tulis kilang adalah RM8. Seterusnya murid-murid, kita lihat kepada pelarasan yang ketiga iaitu alatan kilang dinilai semula RM5,200. Cara pengiraan juga telah cikgu tunjukkan dan jawapan bagi susut nilai alatan kilang RM1,300. Seterusnya murid-murid, kita lihat kepada pelarasan yang terakhir iaitu mesin disusut nilaikan 10% setahun mengikut kaedah garis lurus. Cara pengiraan juga telah cikgu sediakan dan jawapan bagi susut nilai mesin RM4,800. Murid-murid, jom kita lihat jawapan yang betul dan lengkap. Baiklah murid-murid, maka inilah jawapan lengkap yang telah kita sama-sama sediakan bagi akaun pengeluaran. Cuba murid-murid perhatikan betul tak? Ya, jawapannya sama walaupun menggunakan format yang berbeza, sama ada menggunakan format bentuk T ataupun penyata, iaitu jumlah kos pengeluaran RM118,936. Murid-murid nak tahu tak kilang mutiara ini mendapat untung atau rugi kasar? Mestilah nak tahu kan? Baiklah murid-murid, maka inilah jawapan yang lengkap bagi menyediakan akaun perdagangan. Jelas di sini menunjukkan jawapan akaun perdagangan adalah sama walaupun menggunakan format yang berbeza. Nampaknya jawapan ini menunjukkan untung kasar sebanyak RM55,000
478. Murid-murid faham tak setakat ini? Jika faham, tahniah. Dan jika masih belum faham, bolehlah membuat ulang kaji menggunakan soalan yang sama dalam buku teks ini. Akhir kata daripada saya, Cikgu Afzan binti Zulkarnaini, selamat maju jaya dan semoga sentiasa cemerlang. Hashtag cemerlang A+ prinsip perkawanan. Kekal berada di rumah, kita jaga kita. Sekian, sehingga berjumpa lagi. Bye-bye.